keyakinan terhadap pentadbiran dan kepimpinan yang amat berhormat Perdana Menteri dari Langkawi boleh dicerminkan melalui penawaran kerajaan Jepun untuk menjamin sehingga 200 bilion yen iaitu lebih kurang 7.4 bilion ringgit untuk penerbitan bon samurai bertempoh 10 tahun. Penerbitan ini akan dijamin oleh Japan Bank of International Corporation pada kadar kupon 0.65%. Dan dijangka terbit sebelum Mac 2019. Kami ingin mengucapkan penghargaan kepada kerajaan Jepun kerana sudi menawarkan jaminan ke atas penerbitan bon samurai. Sungguh pun negara menghadapi cabaran fiskal. Sektor kewangan masih sihat dan sektor moneteri kekal stabil. Pertumbuhan ekonomi mampan harus diteruskan demi menjaminkan kesejahteraan ekonomi. Malah penjanaan hasil yang lebih tinggi akan membantu untuk menangani kedudukan kewangan awam.